Pembinaan jambatan baik pulih dan naik taraf jalan melibatkan peruntukan lebih 2 juta ringgit giat dilakukan di perkampungan orang asli Pos Simpor dan Pos Gop di Gua Musang, Kelantan. Projek itu bagi mengatasi jalan yang rosak apabila musim hujan, termasuk menggantikan jambatan sementara kerana menggunakan batang pokok, termasuk ada yang tidak kukuh untuk dilalui banyak kenderaan. Lebih pada 2 juta untuk membina jambatan. Di samping kita nak kerik jalan-jalan. Projek ini sedang berjalan, kontraktor telah pun masuk untuk kita membina 7 buah jambatan. Bila kita membina 7 buah jambatan ini, tidak ada lagi masalah jambatan yang rosak, runtuh sebagaimana yang kita hadapi hari ini. Jambatan ini runtuh dan ianya dibina oleh orang kampung. Apabila kita datang tadi, terpaksa kita nak baiki sebab banyak kenderaan yang nak guna jambatan ini, kita baiki. InsyaAllah dalam masa terdekat ini jambatan apabila siap nanti, ia boleh kata memberi kemudahan bukan saja kepada penduduk tetapi juga kepada agensi-agensi kerajaan ataupun NGO yang ingin membuat lawatan ke Pos Gop. Lebih 1,000 penduduk orang asli yang menetap di Pos Simpor dan Pos Gop bakal mendapat manfaat setelah lama bertarung nyawa melalui kawasan berisiko. Perasaan kita kira macam sekarang lah, kira nak apa ni, apa saya pun macam kira dekat nak senang sikit lah, gembira lah. Maknanya sekarang ni kira tak boleh keluar lah, sangat susah daripada ni Gawin sehingga Pos Gop, memang lebih teruk kerana jalan kira tak dapat apa ni, tak boleh elak kerana banjir hujan kuat dan bermasalah jalan kami. Kita orang kampung pun kira so kena sungguh lah jalan. Kena ujian satu, tanah pun sepak lempur, dekat sana gemar terutuh, nak kecil kan terbok ni. Mungkin lepas tak lepas hari ni, kita tak lepas ingat. Itu aja lah. Tahu je. Ini mungkin curang tak? Mungkin boleh juga keluar. Ya, nak keluar boleh. Ya, masalah nak masuk mungkin tak boleh ni.